Apakah hukum suami isteri saling memaki dan memarahi sama lain di khalayak ramai? Dua-dua bodoh. Nak marah bini, jangan marah depan orang ramai. Aik dia. Faham? Kita nak tegur Tok Imam baca dak betul. Dak tegur orang ramai ni. Panggil Tok Imam dia ajak makan si minyak. Bila tu baru khabar. Faham? Nak khabar gini Tok Imam masa sebut bismillah tu kita dak dengar hak mau nak boleh kuat sikit. Ha, dia mengatakan insya-Allah. Dah kenyang dah, dah dah. Ha, ha, jangan depan lah benda Tok Imam baca dak betul. Haram aik kau orang. Lening suami tak puas hati ke bini, hentam dalam Facebook. Bini nak marah ke laki, boh dalam TikTok pula. Nak yang tukang baca orang ramai. Hak ni pro bini, hak ni pro laki. Berlawan pula. Nak jadi bodoh ke cerdik? Ha? Dah habis-habis bodoh kita. Ha? Tanah kaustika, kaustika bahan ni musuh-musuh Allah. Betul tak? Thank you.